Scoop bersama Fiza O. Selamat malam Singapura. Selamat kembali ke satu lagi episod bagi Scoop bersama Fiza O. Hidup ini ibarat putaran roda. Kadang-kadang kita terbang tinggi sekali, kadang-kadang tak terbang langsung. Macam juga industri seni ni. Kadang-kadang job kita banyak. Kadang-kadang, job hilang. Mana job? Kan? Maka itulah kita nak tanyakan, ada kalangan artis ni yang tiba-tiba hilang. Maka itu malam ini dalam Scoop, kita scoop mereka keluar dari tempat persembunyian mereka. Tak adalah, kita nak tahu cerita mereka menghilangkan diri. Kenapa? Apa sebabnya? Apa mereka buat selama ni? Anda bersedia? Ayo kita scoop sekarang juga dalam Scoop bersama Fiza O. Scoop malam ini sangat istimewa sebab kita mengundang dua artis yang kalau saya sebut nama mereka sahaja, awak dah tahu dah kualiti suara mereka. Mereka ni dua-dua champion, juara you. Juara siapa? Juara Anugerah. Persilakan Sarah Akilah dan Eka Mairina. Okey, post Anugerah, post champion. Yes, yes girl. Persilakan Sarah juga Eka, terima kasih. Wow, tadi macam photoshoot untuk final Anugerah ya. Adakah anak-anak awak tahu mak-mak mereka ni adalah champion pertandingan Singapura tahu waktu tu? Anak saya yang pertama memang ada kat dalam perut pada waktu itu kan. Jadi of course dia bawa nama Diva dekat nama dia. So dia tahulah mak dia pernah menjuarai Anugerah. Ibu yang hebat ya Eka ya. Bolehlah. Begini ya, bolehlah. Bolehlah gitu. Bagi Sarah, anak Sarah yang paling dewasa dan paling kecil apa usia? 12 tahun. 12 tahun? Kakak. Dah 12? Dah 12 dah. Dah 12 cepat. Time flies ya. Yang kecil 6 tahun. 6 tahun. Jadi Masuk dia 6 tahun. 3 anak Sarah? 3. 3 Jadi macam mana Sarah terang kepada anak Sarah tentang mak ni terror tahu? Mula-mula dengan kakak lah. Kakak yang lebih tahu I yang masuk competition Anugerah. And kasih dia tengok video kat YouTube. Dan cakap dia tengok tahu macam mana. Macam this is the audition yang I pergi. Lepas tu ada banyak fans. Kan kita ada shows. Dia ada banyak fans. And it was road shows banyak lah. So dia kata, banyaknya fans cakap, tahu mak you dulu terror. Kan? And then setiap show dia akan datang. Waktu dia masih kecil. So setiap show dia akan kat situ. So dari situlah dia tahu macam mana, how wow it is. Wow. Sarah kata. Ini show apa ni? SG Mania. SG Mania. Saya. SG Mania pun pertandingan kan? Antara selebriti kan? Waktu tu Sarah menang tak? SG Mania? Kita nombor 3. Nombor 3 di kalangan para selebriti Padahal di kalangan selebriti yang hebat-hebat juga. Betul. So basically it's a win. It is. Sebab kadang-kadang bila awak bertanding dengan para selebriti yang awak tahu boleh nyanyi, lagi darah gemuruh tu boleh menjejas persembahan. Betul. Kan? I ada gambar Eka juga. Tengok apa gambar. Tengoklah. Wow, penjiwaannya terasa. Walaupun tak dapat mendengar suara, tapi penjiwaannya menusuk jiwa. Ini karena ilmu anda lebih tinggi loh. Lagu tentang kamu ni adalah lagu yang keberapa bagi Eka? Ini sebetulnya single setelah SG Mania. So sebetulnya belum sempat dipromosikan. Kemudian tiba-tiba tu ya macam saya rasa kehilangan semangat untuk meneruskan. Jadi, sedihnya. It just happen. Kebetulan pada saat itu juga anak saya yang pertama that time masuk JC kan. I see. Jadi saya rasa sibuk dengan anak dia. saya lebih memerlukan I sebagai ibu daripada macam I kat luar sibuk sana sini dan I tak boleh. Anak nombor 2 dan 3 Eka waktu tu berapa usia? Ke Sec 1. Jadi PSLE. Ni apa tu? Ni kawan ni dipetik tahun bila? Tahun kemarin kita raya kat Jakarta. Tahun 2023? 2023. Karena tahun 2022 my father baru meninggal.
Jadi saya rasa itu lebaran tu akan amat sangat menyedihkan kalau saya tak lebaran Di Jakarta. di Jakarta dengan mami saya kan, mami saya sendiri. Bagi bila suami Eka tahu bahawa Eka dah tak ada hati untuk promosi lagu, apakah reaksi dia? Dia juga tetap mendukung, Aha. dia tetap support karena dia tahu saya adalah perempuan yang tahu prioritas dalam hidup. Jadi saya selalu memprioritaskan hal-hal yang penting dalam hidup saya. At that point of time, At ya? that point of time. Pada saat saya diperlukan untuk anak, saya akan ke anak. Aha. Sejujurnya suami saya adalah fans nomor 1 saya. Jadi apa ya? Saya rasa bersyukur lah. Dan bagi Sarah pula. Sarah juga. Saya biasa temu Sarah beberapa tahun sebelum ini. Sarah juga selalu menyuarakan tentang keserasian awak dengan suami. Betapa awak mensyukuri sangat juga suami anda yang sangat memahami anda. Ceritakan tentang, betapa sangat juga anda mensyukuri bertemu dengan suami awak. Kita jumpa melalui seorang kawan. Oh, ini adalah gambar yang bertajuk I Sayang Abang. Suamiku bukan Mr. Pilot. Ataupun Ejen tak, rumah. ini abangku, jangan ganggu hidupku. Jadi Aku yang punya. Awak bertemu dengan menerusi mutual friends. Lepas tu I feel sangat kagum lah dengan sikap dia tu yang nak terima I dengan Aira. Janganlah sedih. anak sulung anda. Aira tu adalah anak dari perkahwinan sebelum itu. Dia very supportive. Dia selalu motivate I untuk do something better for untuk diri kita. Dan satu yang dia selalu tanya, kenapa you sayang I? Kenapa you sayang I? I takkan jawab. I cakap, nantilah satu hari tahu. Tapi hari ni I nak jawab. Sebab dia ni, kalau tengok dia tu kalau macam stres ke problem, tengok dia nanti I feel very calm. I tengok muka dia, dia selalu dia relax je. Nanti my family members akan, my siblings, my family members dengan my relatives, muka husband kau ni macam relax je. Cakap, ya ke? Actually, I agree lah kan. Dia. So, I think in my life and Aira, I need someone like that to keep the family together. Seseorang yang opposite of ni dia. me. That's Aira, Akil and Anas. Ada This is anak on my perempuan birthday. seorang kan? Saya. Dan awak dah berumah tangga dengan suami awak berapa tahun? 9. 9 tahun. 9 tahun. Cepat Cepat masa berlalu 9 tahun dah. Dan memandangkan suami awak berdua sangat-sangat supportive. I tak rasa suami awak akan cakap, tak suka nyanyi. Because you masih masuk lagi Azmania. Jadi apakah yang membuat Sarah orang anggap sebagai tenggelam timbul? Jarang-jarang, dia muncul sekali. Macam mana? Mungkin pasal I dah bila dah berumah tangga tu, lepas tu shortly kita ada children kan. Kerana anak dah 3. So macam lah Ika tadi, kalau boleh nak spend more time dengan anak-anak, luangkan lebih masa untuk anak-anak. Jadi daripada mereka bayi, suami I dah try to convince me to stay home, do something else sementara so that I ada lebih banyak masa dengan family. Bagi Eka sendiri, sehingga waktu tu baru awak rasa macam awak dah hilang mood untuk nak beraktiviti. Awak dah terangkan pada kita ya. Tapi sepanjang dari awak menang anugerah, so anda berumah tangga, adakah awak masih lagi aktif sepanjang tu? Tak juga kan? Muncul juga kadang show raya. Ya, cuma ada show, tapi lebih kepada private show. Kalau Sarah sendiri, you rindu? Rindu sangat. Tu kadang-kadang karaoke kat rumah. Tapi nanti my daughter, my children akan ketawa. Saya cakap, you don't know last time, I dance like this tau. I sing macam ni tau. Habis my daughter pernah tanya, dekat kita driving, kali dia cakap, how can you know all the songs? Dan namanya penyanyi. Mana lagu kita tak tahu? Semua tahu. Dia menghafal. Dah, menghafal. Dia menghafal kan? tau. Itu yang hebatnya Betul. Baru dia tahu betapa hebatnya mak dia. Baru sedikit I bagi, okey? Rindu nak perform. I rindu sangat nak perform kat big stage kalau boleh. Tapi mungkin belum ada rezeki lagi kan. Producer. Mereka bukan tak mahu. Ya, bukan tak mahu. Mereka menantikan. Tunggulah dia punya offer tu. So ini dia juara-juara anugerah tahun
Oh, 2003. 2003 dan 2009. dan 2009. Lama. Champion kita. Jadi kita akan dengar lagi banyak dari champion kita selepas ini. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama kami dalam Scoop bersama Fiza O. Siapa yang selesai tamat macam ini, paling cepat adalah pemenangnya. Kalau tak kerana dia, I tak menyanyi lah. Awak pernah dibimbing oleh Titik Puspa? Yang carikan jobs Titik Puspa. Kembali ke Scoop bersama Fiza O. Baik, kita akan mulakan dengan permainan kita pertama, episod kali ini. Kita nampak tak cawan-cawan ni? Yes. Yang tahu Eka dan Sarah, awak mesti kompetitif. Sebab mak-mak ni dia macam, aku boleh buat. Walaupun tak boleh buat. Ya, betul. Kita mak-mak ni kan macam gitulah setara kita. Jadi, kita nampak cawan-cawan ni kan. Ya. Apa yang akan berlaku adalah, kita akan diberikan 90 saat. Okey? Untuk kita aturkan cawan-cawan kertas ni macam gini. Contoh. Jadi, kita akan aturkan di bawah macam gini. 90 saat tau. Lepas tu bila dah habis macam gini, awak kena masukkan satu persatu. Ya. Baguslah pula. Siapa yang selesai tamat macam gini, paling cepat adalah pemenangnya. Sudah bersedia? Kita kata masing-masing. 90 saat. Kita mulakan dari sekarang. Aturlah cawan-cawannya seperti mengatur kehidupanmu ya. Easy ya. Penuh dengan kemas Ternyata dan kecepatannya susah ya. Ini macam kerja kita. Kan? Kadang-kadang dia naik, kadang-kadang dia turun. Macam gitulah. Oh, Sarah hebat, Sarah. Sarah, baru aku puji. Baru aku puji, Sarah hebat. Tolong. Okey, dah. Terus. Siapa yang paling cepat? Siapa yang paling cepat? Okey, kita buat ala-ala macam Olimpik sah. Kita akan repeat semula saat terakhirnya, secondnya. Siapakah yang paling cepat? Ya, mungkin 0.2 seconds. Wah. Ya, begitu. Tapi Sarah ketat. Dia punya ye tu macam nak anugerah. Macam nak anugerah. Ya. Baik, champion anugerah. Ayo kita ke sofa sekarang ini. Okey. Sekarang ini kita dah sampai ke segmen iaitu Scoop Kini dan Scoop Kuno. Kita akan scoop cerita lama. Cerita yang bagus-bagus lah. Kata Eka tadi, Eka mula menyanyi pada usia Eka 4 tahun. 4 tahun. Umur 4 tahun itu saya menyanyi solo memang. Jadi ada satu band ni, dia main di tempat dia perform di tempat yang memang terkenal sekali di Jakarta, namanya Taman Ria Senayan. Jadi saya nyumbang di situ satu lagu. Kemudian dia suruh I pula nyanyi setiap minggu. So 4 tahun Iya, dah dibayar dah setiap hari. Dah setiap ada minggu. gaji Dah 4 tahun je. Tak ramai tahu ya, awak pernah dibimbing oleh Titik Puspa. Saya ikut Titik, saya panggil Mami Titik Puspa. Tengok level dia, Mami Titik Puspa, rapatnya begini. Ya, sampai ke rumah dia semua tahu. Yang carikan jobs Titik Puspa. Okey, mind blown. Jadi sambil itu bintang tamunya ya selalu Mami Diana Nasution, almarhum waktu itu, kemudian Mami Titik Puspa, ya Bruri Festival 5. Ya, so mereka tuh sangat terkesan sekali dengan suara saya. Jadi dia panggil saya, "Nak sini." "Nak Eka, mau nggak nyanyi sama Mami?" Gitu tuh. Dia bilang, "Nyanyi gimana maksudnya?" Kalau dia ada job apa-apa tuh selalu panggil Diana gitu. Nasution. Diana Nasution. Sampai titik saya mau menikah dengan orang Singapura, saya pindah ke Singapura. 1 hari sebelumnya saya masih nyanyi di rumah dengan Tante Diana Nasution. Ya, almarhum waktu itu. Jadi saya kebetulan mungkin yang membuat saya seperti sekarang ini karena saya dikasih kesempatan untuk bekerja sama dengan orang-orang hebat. Semuda dari saya secondary school. Ini adalah gambar lama. Iya. Itu Rio Febrian loh yang pakai bulls itu. Yang pakai bulls. Ya. So yang kedua ini Seno, dia memang dulu selalu juara yang di Indonesia. No, yang laki-laki. Seno namanya. Seno. Juara. Selalu di atas saya. Ya. Tapi pada saat ini lucu jadi. Ya. Ini Eka, mana Eka? Kiri kanan? yang pakai baju putih. Kanan? Iya. Meletup kau Eka? Jadi itu sekitar umur saya mungkin 15-16 tahun. Tapi ini competition untuk universitas punya student. Dan Rio tanggal keberapa?
Rio ketiga. Ketiga? So ini 1, 2, 3. Ketiga. Kalau Sarah bermula dengan permulaan yang sangat berwarna-warni, 4 tahun, baju titik, puspa, sebagainya. Sarah, macam mana Sarah bermula nyanyi? Dan Sarah juga sebut, kata Sarah, you lasak. Very lasak. You dalam, apa tu, you pernah main bola. Pernah. Ceritakan macam mana? Macam mana jadi bagus main dari bola pemain ke? bola? You tenang bola kiri kanan. Macam mana? I boleh sepak semua. I was a defender. I was a right back position. I start when I was 16. Tengah N-level lah tu. So kita main bola with a group of friends. And then lepas tu join Singapore Armed Forces Women's Team. Oh, awak dalam pasukan, profesional Correct. Lepas tu kita whole jing gang akan go together. Kalau we won a few competition, a few tournaments. Lepas tu kita beralih ke Paya Lebar Punggol FC Women's Club punya. Lepas tu I was spotted to join National Under 18 for a short while. Pasal bila I pergi sana macam I rasa macam I miss my friends sebab tak semua selected. So I was quite lonely. Then I main sekejap. After that I balik ke kelab. Balik ke kelab main dengan kawan-kawan lah. Dan kalau menyanyi pula, dia macam, adakah dia seiring waktu dia dengan bakat awak dan minat menyanyi? Tak. Menyanyi sebab ibu saya yang suruh. So mula daripada umur 8 tahun. Why I remember sebab time tu I dah jadi 2 kan. Sebelum makan tu, sebelum buat homework pun, lepas buat homework, menyanyi. Berlatih menyanyi. Dulu pakai DVD. Arwah my grandfather, seorang pemuzik. My mother suka bernyanyi. Tapi, okay she can sing, but not professionally lah. So, dia nak sangat anak dia ni jadi penyanyi. Jadi penyanyi. So, dari situ, setiapnya I lakukan anything to do with menyanyi, itu kerana arwah ibu saya. Dialah motivasi saya. Dialah. Kalau tak kerana dia, I tak menyanyilah. I ingat lagi, waktu tu saya host time audition Anugerah 2009. Dia masuk naik stage macam dia lah Eka Mairina waktu dah sampai. Padahal dia baru first day. Naik, apa khabar semua? Tepuklah sikit. Habis ada dengan Fauzi. Siapa budak ni? Ya? Oh, ingat kan? Ingat. Oh, ingat? Ingat baju colour grey lagi. Colour grey, Abang Eddie cakap, awak ada lagu yang pilihan kedua tak nak nyanyi. So, kita tukar lagu lah. Sebab dia tak suka macam, kita grow up dengan menyanyi lagu Ziana Zain. Jadi, nyanyian tu dah macam dia. So, Abang Eddie cakap, dia nak dengar suara I yang original. Nyanyikan lagu lain. So, yang bukan meniru ala-ala Ziana. Betul. Dan sebenarnya, bila awak menyenangkan diri ni, saya tahu awak sibuk dengan keluarga, anak-anak. Tapi selain dari itu, awak juga sibuk dengan bisnes masing-masing. Saya sempat jual makan online. Ya, belum sempat. Dia macam gini. Makanan online dia, belum sempat nak order, dah tutup. Macam mana tu? Dia macam, gitu enggak ada feeling lagi dah mau jual capek bakso. Gila, ya udah cukup lah gitu kan. Ya. Belum sempat order. Jual makan apa? Bakso apa? Bakso, bakmi, nasi liwet. Oh, ini MasterChef. MasterChef. Jadi ini Eka yang nak masuk ke mereka undang? Tak. Jadi Ini I yang nak masuk. Saya bilang dengan suami, kebetulan suami saya kerja F&B. So saya bilang, I nak ikut. Semua jeling I, semua macam like whatever gitu kan. Ikut untuk ni. Karena mereka tuh saya rasa meremehkan saya. Yeah. Jadi begitu udah nak mau tutup, baru I itu masukkan toh. Apa? Yang lucunya begitu I masukkan my biodata semua, less than 5 minutes, producer MasterChef call I. I rasa macam I tak pernah fikir bahawa benda ni betul sampai macam serius. Yeah. I fikir macam kita filming kan. Yeah. 1 hari, 2 hari, 3 hari, selesai. Rupanya ni betul-betul komitmen selama 6 bulan. So, sampai ke tahap mana? Karena saya dapat apron tu, berarti saya top 12. Top 12? Plan dia untuk keluar minggu depan. Top 12. Top 12. So lah. macam tak mimpi juga. Dan kebetulan that time yang pada waktu kompetisinya itu, okay, kita panggil top 5 gitu. Tiba-tiba nama I, Eka Mairina, I was like, aku hebat, guru. Lihatlah anak-anak aku, suamiku yang tak percaya. Dan Sarah juga terlibat dalam bisnes makanan juga waktu tu? Ada. I punya mertua. Dan I juga jual cream puff. Tapi lepas ni I nak
belajar lebih untuk do it properly lah sebab I tak pernah pergi classes. Ni belajar semua sendiri. Tak pernah masuk classes apa-apa. So this round I nak buat betul-betul, nak belajar more than just cream Lebih puff. serius. Oh, ada pastries lah Pastry. Macam gitu. Tengok, jadi mereka ni kira-kira macam dia apa tak jadi saja. Alah, tak buat apa-apa, tak busy. Tapi Master Chef Top 4 Tinggal timbul. yang buat bisnes, jual ini, jual itu, busy Segala sangat. jual semua kita jual. Tengok, ini superwoman. Bukan menghilangkan diri, menyibukkan diri mereka. Lagi ada. Kita akan dapat scoop lagi macam-macam cerita dari Sarah Akila juga Eka Mairina. Teruskan bersama kami dalam Scoop bersama Fiza O. Akting jadi maid boleh menang Pesta Perdana kelakar apa? Nyanyi tribute untuk Rahman Rahim tapi lirik tonggang terbalik. Baiklah, kembali ke Scoop bersama Fiza O. Kita ada game ni yang awak perlu tulis di papan putih. Ni satu untuk Eka, satu untuk Sarah. Jadi apa yang berlaku adalah kita akan tayangkan di skrin gambar-gambar ini. Aduh. Satu persatu. So gambar-gambar ini mungkin simpulan bahasa, mungkin peribahasa. Itu adalah antara dia punya clue lah pembayang dia, okey? Jadi kita jawab satu persatu. Kita akan teka serentak. Boleh? Okey. Boleh. Kita akan lihat gambar yang pertama. Kita akan berikan 15 saat untuk meneka. Okey, teka apakah simpulan bahasa ni? 5, 4, 3, 2, 1. Okey, kita tunjukkan di skrin. Tunjukkan di kamera. Betul tak? Apa ni? Batu api, batu ronsen. Sama tak meaning dia? Entahlah. Batu api tu yang official. Batu ronsen tu pakai gosip. Macam-macam. Engkau memang ronsen. Ini adakah ceritakan pasal diri sendiri? Bagaimana? Okey, next. Seterusnya. Siap? Padam? Apa ni? Okey, tunjuk kamera. Satu hati adalah betul. One love kau Dia banyak lagu. Ingat lagu Blue One love. Dasar penyanyi. Penyanyi. Disuruh. Ya, begitu. Baik. Dah kayu Kita padam lagi. Aduh. Okey, ni apa? Apa ni? Kita cubalah ya. 5 saat. 4, 3, 2, 1. Okey, tunjukkan. Duit kocek. Ngadong hepeng. Apa itu? Tak ada duit. Nak ngadong heaven, tak ada duit. Duit kocek betul. Ada kocek betul. Pandai Ada lah. duit saku. Iaitu kita anggap sebagai macam duit jajan lah macam itu. Ini, senang. Apa hal? Ini mudah. What is that? Awak tahu, Eka. Saya pasti awak tahu. Apa yang sebelahnya ni? Ayam. Ayam yang itu? Entah. Okey. 4, 3, 2, 1. Tapi dia macam... Sudah habis sebenarnya. Oh, dah. Kalau Master Chef ni dia penalize. Salah ya. Salah ya. Okey. Okey, betul. Okey, tunjukkan yang cakar ayam adalah betul. Yang itu cakar betul. ayam. Bulu ayam. Bulu ayam. Bulu. Tadi Bulu dia- Pak eh, Bulu. Eka Tadi, terselamat waktu ini. tadi cakap macam cakap Baik, macam baik. bulu Eka. Okey, Lepas. ini yang terakhir sekali. Bersedia? Oh, lagi. Okey, Padamkan. okey. Kita Ya Allah. tengok sekarang juga. Okey. Baik, sedia? Tulis jawapannya. Okey. Okey, sedia? Okey, kita tayang kat skrin. Come on, Eka. Kejap. Okey. 1, 2, 3. Dialek kita tak tahu. Warga emas. Keluarga emas. Tapi betul. Itulah. Nampak emas Anak je. emas kau. Apa dokong? Tengah-tengah tu. Anak emas. Baiklah, nampaknya 3, 1. Hadiahnya adalah yang kalah letakkan papan putih di sini. Ya. Dari tadi dah kena buat dah. Terima kasih Sarah ya. Okey. Okey, dari permainan ni kita beralih ke Scoop Jaram. Ini adalah kerusi panas kami. Dari tadi Dia dah siap kat tanya situ, yang Web. Ini kursi ini. Ya. Macam menyanyi. Suruh duduk ya. Duduk. Tengah, ya. Ya. Saya pun belum pernah melihat. Kita akan baca sama-sama. Okey, first.
Aduh, katanya muka dia tak happy je. Tak make it to next level. Dish pun tak elevate. Ni agaknya pasal MasterChef. Ya, MasterChef. Ya. Waktu tu adakah kau tak happy? Bukan tak happy, no. Tapi memang sedih lah, lebih kepada sedih lah. Bukan tak happy. Tapi memang tahu dengan masakan saya pada saat itu, memang saya takkan masuknya. Because saya memang dah tak concentrate. Saya punya saya dapat anxiety attack. At the same time saya dapat asthma attack. Jadi macam dah tak boleh concentrate lagi. So memang saya dah jangkakan saya akan keluar lah. Tapi pada saat itu juga saat yang bersamaan anak-anak I pun pergi hospital. Jadi macam mana nak explain dekat orang-orang ni bahawa muka saya tu bukan muka tak happy. Muka sakit. Because muka memang banyak fikiran. Orang-orang yang menuduh, mereka tak faham Betul. Situasi yang sebenarnya. Dan mereka sekarang ni akan ada lebih empathy terhadap betul. orang yang di kaca TV. Dan komen kedua ni kata, kalau Eka ni tak jerit, tak susah. Tak sah. Penat telinga aku dengar. Over sangat. Kalau Eka kan tariknya, kan? Tapi itu sebenarnya skill. Tak ada. Itu untuk saya kelebihan dan kekurangan orang lain-lain tau. Suara saya memang lantang gitulah, lantang lah. Ya. Jadi macam mana I nak itu sebenarnya bukan menjerit tau. Because I berbual tu memang it's already dengan power tau. Jadi macam saya boleh mengesahkan backstage. Dah dengar tadi? Dia kalau bercakap dalam bilik, orang luar bilik bisa dengar. So jadi then after that kalau nyanyi pun kita nak kena reach the notes. Certain notes memang kita nak kena reach. So itu macam mana gitu cara saya reach the note. Macam gitu juga memang the teknik. Kalau kita just nak mengutuk. Nak mengutuk cuma untuk because I tak suka ikan Marina. To me it's okay, pasal kadang-kadang kita ni manusia wajar. Kita tak suka ni, kita tak suka tu. Tapi jangan sampai merusakkan industri. Jadi ada yang boleh nyanyi, ada yang tak boleh nyanyi. Nah itu sebelum kita komen, kita harus tahu dulu menyanyi itu seperti apa. Macam mana you nak komen yang baik kalau you sendiri tak tahu macam mana menyanyi yang baik. Wah, deep betul lah Eka. Deep kan saya. Ya Allah, betul. jadi mak-mak tu. Akhir sekali. Dah tentu dia orang. Habis akting jadi maid boleh menang pesta perdana. Kelakar apa? Akting pertama? Tak lah, sebetulnya saya memang dah acting dan pesta perdana sebelumnya kalau tak salah saya pun dicalonkan juga pelakon pembantu terbaik kalau tak salah atau macam newcomer terbaik something like that. Dahsyat lah Tak adalah. Tapi gini ini karakteristik saya dari kecil lagi saya memang what you call it high achiever. Jadi kalau saya berbuat sesuatu saya akan pastikan bahawa saya berbuat yang terbaik. Saya berterima kasih kepada yang menghargai dan untuk yang tidak menghargai semoga diberikan hidayah. Lepas ini saya akan sampai Eka ya. Eka, terima kasih Eka. Thank you. Eka, kamu memang serba-serbi hebat ya. Sekarang ini sudah bersedia. Sarah? Okay. Sarah dah stretching. Ready. Bring it on. Stretching first. Lama sakit pinggang. Yang ini. Seksa dengan dia nyanyi. Dah tak macam zaman baru-baru menang. Dia compare awak dengan berbelas tahun lalu. Itulah. Okey. Kita umur dah makin meningkat. Praktis jarang. Praktis jarang. Lepas tu kita kan tidur kan tak cukup. Sebab jaga anak sampai larut malam. Few hours tu kita terjejas sikit lah. Suara kita mungkin. Stamina kan? Pun tak ada exercise lagi kan. Tercungap-cungap lah kadang. Betul. Seterusnya. Apa ni? Kata first single. Tapi kenapa orbit macam lagu-lagu lama? Apakah first single Sarah? Biar hati bukan ke? Biar hati mencintai. Biar hati mencintai. Lagu tu top, babe. Kan? The thought that goes behind untuk menerbit sebuah lagu tu adalah untuk kenakan dengan suara Sarah. Betul. Sebab Sarah memang terkenal untuk juga membawa lagu-lagu yang macam Ziana. Sebentar lagi? Ada nyanyilah lagu Dayang. Si Sarah. Tinggi-tinggi sikit lah lagu tu yang high notes tu. Tapi mungkin cita rasa orang lain-lain. Betul. Tapi pun nampaknya ada juga orang suka sebab lagu tu masuk carta. Betul. Untuk berminggu-minggu lamanya. Berbulan saya rasa lagu tu masuk carta. Berbulan waktu ada. di radio. Okey. Baiklah. Yang ketiga ni katanya malu apa nyanyi tribute untuk Rahman Rahim.
Tapi lirik tunggang terbalik. Oh, mungkin Ceritanya begini. Cerita dia macam ni. Okay. Sebab setiap manusia buat kesilapan. Betul. Sebab I think terlalu banyak Job. lagu nak memorize. Nak kena hafal. Habis dengan dance steps. Kita ni bukan penari. So kita nak balik tidur tu nak kena dance step. Lirik tu kalau tidur run all over again. Repeat tau. On repeat mode. Then maybe dengan nervous kita nak buat tribute kan lagu tu. Nak make sure benda tu perfect sekali. Tak perfect as yang kita jangkakan. Dah turun, lepas dah turun stage tu, membebel dengan diri sendiri. Lepas tu lagu tu jadi tak lupa lagi tak lirik tu. Terus ingat. Terus ingat. Terima kasih Sarah atas penjelasannya. Sekarang Sarah macam boleh menghela nafas lega. Jadi semoga kita akan terus suka hati dalam seni perjalanan kita. Apa pun juga bentuk. Dan kita akan korek lagi tentang cerita awak berdua. Ingat apa habis? Awak ingat apa? Lepas ini, jangan ke mana-mana. Kita akan teruskan dengan Scoop bersama Fiza O. Kita perempuan, kalau bercerai je, orang cakap kita jahat. Why me, you know? Orang sampai pernah nampak I macam ludah tau. Akhirnya, final segment bersama dengan Eka dan juga Sarah. So much fun. I rasa I belajar sangat Sesuatu yang baru. satu baru. I dapat terima ataupun ceruk iktibar daripada you all. Semangat daripada malam ni, semangat dari Eka dan juga dari Sarah. Kan ada yang mungkin anggap awak menghilangkan diri, menyanyi dan sembunyikan dirilah tu. Tak, mereka sibuk sangat. Buat benda lain. Buat benda lain. Buat benda lain. Betul. Sibuk Selain sangat. menyanyi. Saya tengah pada Eka. Sebab Eka dari permulaan perkawinan anda very open. Anda akan cakap pelbagai pihak media bahawa I ikut suami I ke mana-mana pun jua. Ya, betul. All over the world awak dah pergi. Jadi saya rasa waktu yang paling merubah hidup Eka adalah bila awak pilih untuk Mekah. ke Mekah. Setelah saya berkahwin dengan suami saya ni kan, cuma dalam jangka waktu 1 tahun kemudian, dia dapat offer untuk pergi ke Setahun Mekah. kemudian. Jadi suami anda kerja F&B yang perlukan untuk di travel. hotel. Siapa yang sangka Eka Mairina yang pakai baju macam mana zaman dahulu kemudian tiba-tiba ditempatkan di Mekah. Sampai saya waktu tinggal di Mekah itu saya sampai tak berani berdoa. Aduh. Saya tak berani untuk minta apa-apa. Macam saya ni kotor sangat saya rasa, you know. Macam I feel macam why me, you know. Orang sampai pernah nampak I macam ludah tau. Itu pun ada juga beberapa orang yang datang kat saya tau. Macam tanya saya macam directly. Mungkin dia pasal dia tak tahan Dia tanya saya, why you? Oh, Ya, bila awak ke Mekah? ya. Dari situ I banyak sekali macam melakukan Refleksi diri. refleksi diri, you know. Apa yang baik, apa yang tak baik. Jadi begitu tinggal di Mekah tuh betul-betul merubah saya secara keseluruhan. Honestly, to tell you, I tak pernah baca tahu yang tadi komen-komen tu. Macam to me, you all takkan pernah dan takkan pernah sanggup kalau you jadi I in my position. Just imagine I datang dari keluarga baik-baik, I datang kat Singapura ni, tiba-tiba begitu divorce pada waktu itu I kena bawa anak pasal I udah dalam critical that I have to lari dari rumah. Tiba-tiba balik ke rumah, my whole degree cert dari kindergarten sampai degree dah hilang. My late father, dari kita lahir tuh anak-anaknya dia mengumpulkan waktu melahirkan the receipt. Jadi setiap anak dia kumpulkan receipt-nya sampai begitu I kawin diberikan ini tanggung jawab papi sudah selesai. Begitu I kawin hilang. Jadilah I Remuknya manusia. hati tu. Oh, I tell you, Fiza. Adakah anda meraung waktu tu Eka? Aduh. Macam mana you jadi manusia hidup high achiever, tiba-tiba even the birth cert aja you tak ada. Cert sarjana yang you susah-susah Untuk capai. just dibuang. Itu masa I really menyandarkan hidup I dengan suami I sekarang.
I think bila awak dah jumpa suami awak sekarang ni, awak rasa okay, finally ada orang yang boleh menjaga saya. Sekarang I will take my time untuk diri saya myself, sendiri. untuk jaga diri awak Betul. sendiri. Kalau Sarah sendiri mendengar cerita oleh Eka, apakah momen pivotal yang awak rasa awak lalui, Sarah, yang buat anda rasa actually itu adalah hikmahnya? Kita perempuan, kalau bercerai je, orang cakap kita jahat. Kita tak pernah jaga suami kita, tak pernah jaga rumah tangga kita. Tapi apa yang kita lalui macam Eka, orang tak nampak. Personality kita, karakter kita memang Macam laut. laut. Ya. Happy go lucky. Sebab itu kita pilih menjadi performer. Yang paling lowest sekali in life is bila saya pilih untuk keluar daripada perkahwinan saja. And saya punya anak dengan Aira with me. Terduduk fikir, macam mana nak cari duit untuk besarkan anak Waktu tu Aira berapa tahun? Masa tu saya tak ada duit. Dan orang tak tahu. Kita tak ada job. Tapi kita kena besarkan anak kita. Kita tak ada duit nak beli susu pun. Tak ada orang tahu. And I bukan jenis yang minta tolong orang tua sebab I Awak tak rasa susahkan orang tua. Dan I salahkan diri I for my failed marriage sebab itu pilihan kita. I dibesarkan oleh orang tua yang very independent. You nak sesuatu tu, I akan tanya my orang tua, boleh tak buat macam ni? Dia akan bilang I apa tau, dia tak akan bilang I tak boleh. Boleh, tapi kalau you jatuh, you bangun sendiri. So, I pegang tu sampailah ke hari ini. Kalau I berani untuk face the music, I buat. Sama juga dengan perkahwinan I. Dah tak together sama yang itu kan, I kena besarkan anak, I tak bilang apa-apa dekat my parents. Sebab itu pilihan awak pada mulanya. Itu pilihan macam, saya dah kena tanggung semua lah kan. I ada seorang mak angkat yang dia dah arwah sekarang. Dia lah banyak, dia orang luar tau. Tapi dia banyak beri sokongan dengan I. Untuk stay strong. Dia kata, buat untuk anak. Nobody else. So, sampai ke hari inilah saya pegang kata-kata dia tu. Kita seorang ibu kalau tak kita yang jaga anak-anak kita, siapa lagi kan? Dan saya rasa hikmahnya that dark period yang awak rasa awak tak ada segalanya. Tak ada apa-apa Tak ada pun. segalanya, tak ada sesiapa, duit pun tak ada. Tak ada. Awak sedar bahawa it comes back untuk diri awak dan dengan Yang Maha Esa. Dan sekarang ni apa yang awak ada tu awak macam sangat appreciate. Saya bersyukur sangat, betul. At that point of time, I pun baru buka my own entertainment company. Then I dengar Sarah tak ada job. I said okay, so I kasih dia I punya job dekat menyanyi. salah satu menyanyi dekat salah satu hotel pada saat itu. Dan saya rasa Eka awak akan sangat appreciate apa yang kita ada surprise untuk awak. Okay. Ya. Awak kata peranjat sebab ini satu yang awak tak jangka. Kita ada message. Baik, kita tengok skrin. 1, 2, 3, surprise. Saya mengenali Eka Mairina semasa beliau memenangi Anugerah 2003. Pada 2004, saya telah menerbitkan album solo beliau. Dalam albumnya, beliau juga berkebolehan menulis lirik dan juga menyumbangkan kreativitinya. Apa yang saya kagum kelebihannya adalah semangat beliau yang kuat dan tak mudah putus asa. Baik, adakah itu produser pertama yang sahabat? Ya. Dan menjadi sahabat daripada produser dan sahabat. Beliau adalah seorang yang pada saat itu dalam industri ini orang pertama yang saya rasa mengapresiasi bakat saya. Jadi saya ingat sekali pada waktu itu saya masih hamil, saya baru menang waktu itu. Dia telefon saya,
Dia cakap, Eka, saya Mayuni Umar. Okey, saya nak buatkan awak album. Dan saya tanya macam perlu membayar atau tak dan macam mana cara dia. Tak, saya akan tanggung semua. Jangan takut. Tapi tak apa, you lepaskan bersalin dulu semua ini itu dan lain-lain, nanti selepas bersalin nanti kita berbual lagi lah. Karena saya rasa saya tu saya rasa macam ini industri adalah yang baru untuk saya. Jadi mendengar beliau offer secara personal kat saya tu, saya rasa macam wah, teruja saya. Dan Sarah, I tahu you macam okey, 1, 2, 3. Saya mengenali Sarah Akilas masa Anugerah 2009. Pada masa itu, Sarah sempat berjumpa saya secara peribadi untuk mendapatkan tips atau strategi sebelum beliau ke peringkat akhir. Sarah mempunyai suara yang lantang, unik dan tersendiri. Dalam rakaman, Sarah seorang yang senang sangat nak bekerja. Dia akan buat homework, datang studio je, terus boleh rakam. Itulah pengalaman saya dengan Sarah. Jadi orang ingat disiplin Sarah dalam industri ya. Kita kena buat homework bersama dulu buat homework. Masuk kita nak buat masa orang kan. Ya. So kita kenalah buat homework dulu ya. Bila dia menilai benda-benda yang kecil tapi memerlukan effort dari kita tu, betul. itu yang buat kita macam you perasan. You appreciate I disayangi. Kebetulan kita dah sampai ke ruangan dedikasi Scoop. Ada beberapa merch kat sini, tapi yang penting adalah kad ni. Kad ni adalah kad untuk awak tuliskan dan tujukan pada orang tersebut. So, nama siapa yang terlintas di fikiran awak, orang itulah awak tu sama dia. Mungkin terima kasih, penghargaan, minta maaf, apa-apa pun yang awak nak nyatakan pada orang tersebut. Oh, okey. Sarah dah habis. Okey, Sarah. Mungkin dapat Sarah bacakan apa yang awak tulis kat awak tu. Okey, I nak dedicate ni kepada suami tercinta. Nama dia Jabar. Terima kasih sebab selalu memahami diri I. I takkan lupa semasa kita at our lowest. You are always selalu sabar dengan I. So kadang-kadang kita ni stres sangat kan. Mana netizen cakap macam-macam. Mana dengan kids. Suami I tak pernah mengeluh. I minta maaf kalau I belum dapat buat yang terbaik untuk you and the kids. But I will not stop trying. I janji I akan cuba untuk perbaiki diri and I akan sayang you all till my last breath. Eka, Saya ingin mengucapkan terima kasih untuk papi saya tercinta. Terima kasih papiku tercinta untuk segala nasihat dan pelajaran hidup yang telah diberikan untuk Eka. Sehingga Eka menjadi wanita yang kuat dan tegar dan juga bertanggung jawab dalam menghadapi hidup. Maafkan karena tidak berada di sisi papi pada saat terakhirmu. Tapi rasa terima kasih ini takkan pernah habis dimakan waktu untuk akhiratmu, insyaAllah. terima kasih Eka dan juga pada Sarah. Dan selepas kita dah dengar cerita anda, saya rasa awak tak pernah tenggelam pun. In fact, you're thriving sekarang ini. Tapi dalam bentuk dan cara yang berbeza. Kan? Kita tak sangka yang sebenarnya dua artis ini ada banyak persamaan di mana awak melalui fasa yang sangat-sangat gelap. Tapi sekarang ni, awak adalah bukti bahawa kesabaran tu memberikan anda peluang untuk live your best life. Terima kasih. Kita akan buat group hug lepas ni. Okay? Kita akan buat group hug lepas ni. Terima kasih Sarah dan Eka sekali lagi. Dan jangan lupa kita akan mengundang lebih ramai para selebriti untuk episod-episod akan datang dalam Scoop bersama Fiza O.